mungkin dia nak sacrifice kita tu nak masukkan Gwen. Aku tak tahu. Spider-Ham. Aku nak jumpa Spider-Man. Ha? Spider-Man ada motor dengan kereta kot. Ada robot lagi ni ada. Kaya. Ada robot lagi. Robot beli kayu. Spider-Man ni. Sure about that.
kau gimana tu Jen? Gelap benar. Lalu dalam kabus. LG eh. Oh. Tembak dia punya tu tadi. Eh, kena palau mat.